Kita telah pun mendapat satu jaminan bahawa tidak ada barang-barang yang kita import, khususnya barang-barang makanan daripada daerah Wuhan ini, dan kita memberikan jaminan bahawa tidak ada barang-barang makanan yang masuk, khususnya di kawasan-kawasan yang terlibat. Walau bagaimanapun, sebagai langkah-langkah berjaga-jaga, pihak MAKIS, iaitu pihak penguasaan kita di pintu-pintu masuk, akan membuat pemeriksaan secara rambang. Ini just untuk prevention, untuk kita pastikan kecekapan kita dalam mengawal isu ini atau baris ini daripada terlebar luas. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis penyampaian bantuan bencana KADA di Pasir Putih, Kelantan. Jelasnya virus berkenaan disebarkan dari manusia ke manusia lain dan tidak ada kajian membuktikan penyebarannya melalui makanan seperti buah dan sayuran. Sebab itu, rakyat tidak perlu bimbang kerana makanan yang diimport sehingga kini selamat untuk dimakan.